Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana menonton video-video berita-berita terkini daripada channel ini. Sebelum kita mulakan berita seterusnya, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sila tinggalkan komen anda juga. Setiap komen anda amatlah dihargai. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang hangat pada hari ini. Salam sejahtera Malaysia denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang amat mengejutkan dipetik daripada sahbudin.com.net Bertarik 22 Julai 2022 bertajuk Najib akhirnya sedar beliau bakal ke dalam dot-dot-dot. Berita penuh di bawah ini adalah reaksi Najib Razak sebagai mengulas tulisan daripada Tun Dr. Mahathir Mohamad yang bertajuk Jeling Najib tun dengan segala hormatnya orang ramai kini mahu tahu kenapa peguam negara kerajaan PH tulis surat luar biasa bodoh yang telah menjejaskan kedaulatan Sabah serta aset luar negara Malaysia bernilai 566 bilion orang ramai mahu tahu kenapa tiada seorang pun dalam kerajaan PH termasuk PM menteri-menteri PH timbalan menteri PH ahli parlimen PH dan ketua menteri Sabah masa itu tidak mengetahui kewujudan surat ini dan kita mahu tahu siapa yang luluskan surat tersebut. Tapi kamu pula tiap-tiap hari Radib Najib, Najib dan Najib. Tun, dengan segala hormatnya, jika pun saya masuk ke dalam pun, ianya tidak bermaksud parti petai kamu tidak akan terus mendapat telur pada PRU 15 akan datang. Tidak bermakna peluang anak kamu jadi PM menjadi lebih cerah. Posting TuneM di Facebook.com Ditulis oleh Najib Razak bekas Perdana Menteri. Apakah dengan ayat jika pun saya masuk ke dalam yang ditulis oleh Najib Razak dalam perenggan akhir itu bermakna sekarang ini beliau semakin sedar dirinya bakal masuk penjara? Rayuan akhir Najib dalam kes SRC International akan didengar Mahkamah Persekutuan selama 10 hari bermula 15 Ogos depan. Dan semalam, usaha Najib Razak untuk mendapatkan hikmat peguam diraja daripada London dalam kes rayuan akhirnya itu turut ditolak oleh mahkamah. Tidak pernah rasanya sebelum ini Najib Razak menyebut ayat, Jikapun saya masuk ke dalam, atau yang sepertinya, Mahu pun yang membawa maksud seumpama dengannya. Apakah ini menunjukkan Najib sudah benar-benar sedia untuk ke penjara? Ditulis oleh Sabudin Hussein 22 Julai 2022. Untuk mendapatkan berita yang lengkap, sila layari sabudin.com.net bertarik 22 Julai 2022. Dengan tajuk Najib akhirnya sedar beliau bakal ke dalam. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Terjumpa lagi, Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di salam channel Salam sejahtera Sampai. Malaysia. Habislah Najib Razak kali ini. Segala galanya habis. <coughs> satu demi satu. Tak selesai satu, tambah satu lagi denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Maci-maci, maci-maci. Angkel-angkel, sahabat andai. Yang dimanapun kamu berada, tinggal dimanapun sekali di dunia ini. <coughs> Ada satu. Berita buruk lagi untuk Najib Razak. Kemarin berita buruk untuk Najib Razak. Seburuk-buruk-buruk itulah paling buruk yaitu permohonan QC Najib Razak ditolak Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Ditolak sebulat suara. Itu kemarin hari. <tuh> satu lagi sekarang ini saya nak beritahu. Satu lagi berita yang memang buruk teramat buruk untuk Najib Razak. Yang boleh menyebabkan dia akan masuk penjara berpuluh-puluh tahun dia akan masuk penjara berpuluh-puluh tahun Makan free Tinggal di tempat free Tak payah bayar air Tak payah bayar bil elektrik Tak payah bayar ke estro, Tak payah <laughs> Free Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Najib Razak bersama peguam belanya Memohon merayu supaya kes bicara Najib Razak dibatal kes bicara SRC dibatal atau dibuat semula kerana menurut pasukan peguam Najib Razak dan Najib Razak sendiri berpendapat bahawa Hakim Nazlan ada konflik dalam membuat keputusan kerana apa? Katanya ada kaitan dengan kes tersebut Ada kaitan dengan syarikat uh, Yang ada kaitan dengan 1MDB Tapi tuan-tuan dan puan-puan Berita baru diterima DPP berkata Kenyataan Najib Kenyataan Hakim Nazlan Kenyataan Hakim Nazlan dengan SPRM Tiada kaitan dengan kes SRC Halawi Apa kaitan Sama lah juga dulu ketika Najib Razak Mau memasukkan bukti baru Tentang uh, Tentang si uh, Apa itu Siapa sudah gabin Malaysia uh, Bank negara Malaysia dulu huh? uh, Zeti Akhtar Aziz Aduh lu para pula. Dia mau masukkan bukti untuk supaya uh, dapat ditangguhkan lagi perbicaraan kes SRC. Last-last tiada -last, kena mengena. Tiada kena mengena pun kes SRC dengan 1MDB. Jadi bukti tidak diterima. Ditolak. Besoknya Najib Razak di, uh, tetap dikenakan penjara 12 tahun 210 juta oleh Mahkamah Rayuan Bukan itu sahaja Hakim Mahkamah Rayuan Malahan tetap menetapkan bahawa Memberi kenyataan bahawa Najib Razak Tidak menggunakan wang itu untuk kepentingan negara Tetapi memalukan negara National Embarrassment Aku <laughs> ah, minta maaf lah kalau aku punya bahasa pelik sikit, bahasa Inggerisnya pelik. Ah. Jadi DPP berkata kenyataan Hakim Nazlan dengan SPRM tiada kaitan dengan kes SRC. Pihak pendakwaan berhujah bahawa Najib Razak tidak boleh bergantung kepada kenyataan, tidak boleh bergantung kepada kenyataan Hakim Mahkamah Hakim Mahkamah yang telah menjatuhkan hukuman kepada Najib Razak yang direkodkan oleh SPRM untuk membatalkan sabitan bekas Perdana Menteri itu dalam kes rasuah SRC International yang berjumlah RM42 juta. ringgit. Dalam api David sebagai jawapan untuk menentang cabaran pembatalan Najib, Timbalan Pendakwa Raya atau DPP Muhammad Asrof Adrin Kamarul menegaskan bahawa ia adalah kerana mana-mana kenyataan yang direkodkan oleh SPRM sedemikian dilindungi di bawah Akta Rahsia Rasmi 1972 dan dengan itu tidak boleh diperoleh atau diterbitkan oleh Najib Razak. Kueng, kueng, kueng. Nazlan adalah Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang pada Julai 2020 telah mendapati bahawa Najib Razak telah bersalah atas tujuh pertuduhan salah guna kuasa, pecah amanah jenayah CBT dan tiga pertuduhan pengubahan wang haram. Serta menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun penjara dan denda 210 juta kepada tertuduh. Hakim itu telah dinaikkan ke Mahkamah Rayuan. Dalam satu afidavit sebelum ini yang difailkan oleh Najib untuk menyokong usahanya mengemukakan bukti baru untuk membatalkan sabitan dan hukumannya, Bekas Menteri Kewangan itu mendakwa mempunyai akses kepada kenyataan Nazlan yang direkodkan oleh SPRM. Dari mana dia dapat ni? Ini kan dilindungi dari Akta SPRM 1972. Eh, Akta SPRM. Akta uh, Kerahsiaan. Akta apa itu? Akta Rahsia Rasmi 1972. Tidak boleh diperolehi atau diterbitkan oleh Najib. Nah, jadi dari mana yang Najib berkata dia mempunyai akses kepada kenyataan Nazlan itu. SPRM sedang menyiasat Nazlan berhubung dakwaan konflik kepentingan dalam menghakimi kes SRC apabila mengambil kira peranan hakim itu sebelum ini dalam Maybank dikaitkan dengan pembentukan SRC. SRC pernah menjadi anak syarikat 1MDB sebelum ia menjadi milik penuh Menteri Kewangan yang diperbadankan MOF INC. 1MDB juga dimiliki oleh MOF INC. Katanya saya faham bahawa sebarang rujukan kepada rakaman kenyataan jika benar daripada Hakim Nazlan oleh SPRM semasa siasatan yang jika benar adalah kenyataan istimewa tidak boleh diterima dan keterangan dengar cakap hearsay di bawah Akta Rasmi Akta Rasai Rasmi 1972. Kandungan temubual dengan SPRM jika benar sama sekali tidak mempunyai kaitan dengan perbicaraan SRC. Kerana SRC ialah syarikat MOF Incorporated sejak Februari 2012 Manakala pinjaman 1MDB yang dikatakan jika benar adalah pada 2015 Temubual yang tidak relevan tidak boleh diterima dan dilindungi oleh akta Rahsia rasmi ini diterbitkan secara haram dan berniat jahat jika benar untuk mengalihkan sabitan bersalah terhadap permohon iaitu Najib oleh Hakim Nazlan. Kata Asrof dalam afidavit yang difailkan di Mahkamah Persekutuan hari ini dan dilihat oleh Malaysia kini. Bulan lalu Najib memfailkan permohonan untuk mengemukakan bukti baru untuk membatalkan perbicaraan SRC di Mahkamah Persekutuan. Kemudian pada 29 Jun, pihak pendakwaan memfailkan afidavitnya sebagai bantahan terhadap cabaran pembatalan itu dengan alasan bahawa peranan Nazlan sebelum ini sebagai peguam am dalam Mebeng tidak mempunyai kaitan dengan kes 42 juta dana SRC yang didakwa masuk ke dalam akaun Najib. Mahkamah Persekutuan menetapkan 10 hari, bul hari bulan depan iaitu bulan Ogos untuk mendengar rayuan terakhir Najib untuk membatalkan keputusan bersalahnya atas tuduh 7 pertuduhan salah guna kuasa, pecah amanah jenayah dan pengubahan wang haram serta hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta. Pada 8 Disember tahun lepas, Mahkamah Rayuan menolak rayuan Najib Razak untuk membatalkan keputusan Mahkamah Tinggi. Mahkamah membenarkan permohonan Najib untuk penangguhan pelaksanaan hukuman sementara menunggu penyelesaian rayuan. Sekian berita, kita jumpa lagi Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share, kamu komen banyak-banyak. Kita jumpa lagi. Bye bye.